saya dengan saya ni rata seluruh negara. Biarlah orang lain tak pergi, saya pergi. Saya tak ada kerja lain. Selain jadi wakil rakyat, kerja saya bersyarah. Sebelah ni Aziz pun tak apa, berlawan dengan ni Aziz pun tak apa, berlawan dengan Haji Hadi pun tak apa, tak ada masalah. Ustaz Hadi ni, untuk makluman tuan-tuan, tuan-tuan nak tahu dia kata apa kan ni Aziz. Ya Amat Berhormat Menteri Besar saya. Masa saya jadi setiausaha politik Perdana Menteri, daripada bulan April 2008 sehingga bulan Jun 2009, sayalah orang yang bawa Ustaz Hadi masuk Seri Perdana. Itulah kali pertama dia masuk Seri Perdana. Dia dan Ustaz Nasharuddin, saya boleh ceritalah sekarang. Dua-dua orang tu telefon saya. Yang telefon saya, Salahuddin Ayub. Berada, macam mana kita ni kerajaan ni? Boleh saudara tu? Saya kata betul ke? Ini kerajaan perpaduan ni? Betul ke? Betul. Anak ni tukar tu je. Siapa? Bos. Bos apa? Ustaz Hadi. Tapi tak pergi, nak pergi macam mana tak boleh masuk. Saya kata tak apa, naik kereta saya. Saya tunggu ambil dia masuk kereta saya, masuk Seri Perdana. Berpasar kali pertama. Duduk dalam library di Seri Perdana tu. Daripada asar sampai maghrib. Semayang sama je maaf. Makan korang pisang lah macam-macam. Dia pun tengok Seri Perdana. Ay, sedap juga rupa. Macam syok je kata ustaz macam mana. Dia baik dengan saya. Sebab saya dulu kenal dia masa saya di Perth, Australia. Saya selalu jemput dia datang. Masa tu dia di ABIM. Masa tu dia pengurusi ABIM Terengganu. Belum masuk PAS pun. Tadi ni. Saya kenal dia sebab dia kawan abang saya di Mekah. Di Madinah dulu. Saya kata jadilah. Dia kata memang tak ada masalah. Kena buat demi kepentingan Islam dan Melayu. Kata jadi. Habis yang tak jadi. Tak jadi ni dia Aziz. Dia kata. Haji Adi kata. Ini orang PAS ni yang duduk ni boleh bagi tahu. Ni siapa pemimpin PAS yang dengar yang ambil tip saya ni, bagi tahu. Haji Hadi katakan ni Aziz. Pak Lah pun tanya. Tak boleh kau nasihatkan ni Aziz ni, ini untuk kepentingan Islam. Sekarang ni you ni jadi dia tahulah. Betul lah yang you kata dia jadi baru di AP, dia tahu. Dia cukup tahu. Dia tahu Anwar tipu dia, dia tahu. Haji Hadi mengaku. Saya kata entah tahu tak. Kenapa dia bawa masa tu Nasharuddin baru masuk. Nasharuddin Parik tu baru masuk keadilan. Dengan cerita kan Nasharuddin adun debat masuk keadilan. Sebab dia tawarkan Nasharuddin untuk jadi menteri besar. Dia nak tukar Nizar tu, Nizar PAS nak tukar kepada Nasharuddin supaya PKR jadi menteri besar. Saya bagi tahu jadi sebab Nasharuddin bagi tahu saya. Nasharuddin datang berada. Nasharuddin ni masa saya jadi ahli parlimen dulu, dia duduk sebelah saya. Dia ahli parlimen Parik, saya ahli parlimen Kedah. Kami duduk sebelah. Saya kata berapa? Apa-apa sebab ni masuk ni? Berada. Saya dah tak boleh tubuh kerajaan berada. Anwar kata saya akan jadi menteri besar. Nizar akan ditukar. Tengok dia main belakang. Main belakang empat kan ni. Kerja dia lah. Saya bagi tahu Ustaz Adi Ustaz. Yang tak tahu dah. Dia bawa Nizar, dia bawa Nasharuddin masuk untuk ganti Nizar. Haji Hadi kata macam ni apa dengan Anwar? Di mana dia kata? Di Seri Perdana. Astagfirullahaladzim, itu dia nak buat ke anak dia. Ha, kata itulah entah. Okey, kita buat cepat-cepat ni kerja. Habis, macam mana? Tuhan ni Aziz. Tosan, tinggalkan ni Aziz. Kata Haji Hadi, tinggalkan ni Aziz. Pala kata tak boleh, dia mursyidul am. Dia orang tua balik berkira dulu. Dia kata masalah ni Aziz ni musyarak tak datang. Kalau dia datang dia tidur. Itulah kata Haji Hadi. Saya pun tengok kau Ustaz Nasharuddin macam mana. Ah, anak ni ikut bos dia, tak anak ikut bos dia. Tujuan kita nak buat kerajaan yang sedemikian pada masa itu ialah supaya orang Melayu mempunyai 2/3 majoriti dalam dewan di parlimen. Kemudian kita boleh ubah segala yang kita nak ubah. Nak buat Islam ke, nak letak Al-Quran ke di atas, nak letak sunnah ke, itu boleh dicita-citakan. Dia pun setuju. Syarat dia taklah jadi Perdana Menteri. Haji Hadi kata. Yang tu Pala kata, tak boleh nak kata saya mesti jadi Perdana Menteri. Tengok, jujur tak jujur Pala. Ikhlas tak ikhlas. Saya dah janji saya nak bagi kepada Najib. Tak apalah Najib Perdana Menteri. Yang penting orang Melayu bersatu. Haji Hadi kata nanti dulu. Bila saya balik ke Dewan Undangan Negeri, saya bagi tahu yang Amat Berhormat Menteri Besar. Saya tunjuk dia beginilah.
Sekretari Agama Perhubungan Menteri Besar, kita telah berusaha untuk menyatukan umat Islam. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ayat Quran jelas, bekerjasamalah kamu untuk perkara-perkara kebaikan dan jangan kamu bertolong-tolongan dengan perkara yang kemungkaran. Ayat Quran jelas, ya Allah Bapa tahu. Dan kita telah berusaha untuk menyatukan hati-hati umat Islam supaya kita menjadi sebuah kerajaan yang kukuh. Kenapa ya Allah Bapa tutup? Kenapa ya Allah Bapa tolak? Ya Allah Bapa bertanggungjawab di dunia, bertanggungjawab di akhirat, menolak perpaduan umat Islam. Ya Allah Bapa jawab. Dia duduk, tengok, menguh muka duduk. Dalam rekod ada, dalam headset ada. Kenapa yang Amat Bapa tolak? Saya jadi wakil rakyat untuk membantu rakyat, baik UMNO ataupun PAK. Kita nak berkhidmat kepada negara, berkhidmat kepada bangsa, berkhidmat kepada Islam, berkhidmat kepada seluruh negara dan umat Islam seluruhnya. Kenapa kita cari pergaduhan? Kenapa PAS mesti bergaduh dengan UMNO? Atas dasar apa PAS mesti bergaduh dengan UMNO? Entah nak buat baik, anak nak buat baik. Entah nak bangunkan negara, anak nak bangunkan negara. Entah nak bawa syiar Islam, anak nak bawa syiar Islam. Kita nak letak umat Islam, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alai. Kenapa kita mesti percaya?